Okay, kita start dengan chapter 9, 9.1 dulu. Okay, so yang ni chapter Thermochemistry. Okay, yang ni tentang energy. So in general, ideanya ialah energy in sama dengan energy out. Okay, so energy tu tak akan hilang. So kita ada 4 subtopic. So kita ada 9.1 concept of enthalpy. So saya start dengan 9.1, continue dengan 9.3. So 9.3 Hess's law. So kenapa kita continue dengan 9.3? Because untuk 9.1 kita akan tulis equation. So equation tu kita akan gunakan dalam 9.3. So kalau kita continue dengan 9.2, 9.2 ni tak ada kaitan dengan 9.2 tak ada kaitan dengan 9.1. So after 9.3 saya pergi 9.4. Last baru kita pergi 9.2. Okay, actually next week kamu punya lab, okay, kita akan apply calorimetry ni, calorimeter 9.2. Ada calculation, simple calculation sikit. Okay, so dalam 9.1 kita ada concept of enthalpy. Yang ni yang saya cakap tadi tu ada thermochemical equation. So thermochemical equation, kita akan tulis equation. So macam biasa yang dari last chapter kita ada exothermic and endothermic reaction yang ada bukit tu. Okay. Okay, 9.3 Hess's law untuk calculate energy change. Okay, bila ada reaction dalam this one, dalam thermochemical equation, contohnya equation combustion ataupun neutralisation, so kita akan calculate enthalpy change. Enthalpy change meaning delta H. So ada dua method. So first method algebraic method, second method energy cycle method. Okay, and last part, this one is explanation about dissolution process. Okay, then kita continue dengan 9.4, 9.4 Born-Haber cycle. So 9.4 pun sama, kita akan apply equation daripada 9.1, okay, dalam Born-Haber cycle. Okay, perbezaan antara 9.3 dengan 9.4, okay, dalam Hess's law, semua equation tu kita akan guna equation yang biasa without ion. Meaning tak ada formation ataupun menggunakan ion, cation ataupun anion. Tapi dalam Born-Haber cycle ada ion, ada juga yang bukan ion. Okay, so dalam Born-Haber cycle metodnya nama energy cycle diagram. Actually energy cycle diagram hampir samalah dengan energy cycle method. Cuma bezanya dia ada ion. Okay, ini ada ion dengan ada yang biasa, compound yang biasa. Okay, cuma yang energy cycle method, okay, without ion. Tapi idenya sama. Okay, last one, calorimetry. So, calorimetry ni kita akan gunakan calorimeter. Calorimeter satu apparatus yang boleh mengukur perubahan energi. So, yang ni kita akan buat dalam eksperimen tu. Okay, so kita panggil dia sebagai simple calorimeter. Okay, then kita ada lagi satu bomb calorimeter ni complicated sikit. So ini memang tiadalah di lab kita. Okay, so yang ni kita akan belajar calculation untuk kedua-dua ni. Okay, so any question untuk overview? Miss, yang calculation tu 9.1 dan 9.3. 9.3, 9.4. 9.2 pun ada, tapi 9.3 dengan 9.4 calculationnya hampir sama. So 9.3 dengan 9.4 apply 9.1. Oh, okay. Thank you. Okay. Okay, so yang ni yang kita akan cover untuk 9.1. Type of enthalpy ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, 6 type of enthalpy. So kita akan define one by one dan tulis thermochemical equation. Okay, thermochemical equation berbeza dengan equation yang biasa-biasa tu. Because yang ni ada value delta H. Kalau equation yang biasa tu equation je.
Okay, then 9.3. So 9.3 ni calculation. Tadi kita dah explain sama dengan 9.4. So ini calculation untuk simple calorimeter dan bomb calorimeter. So kita akan pergi untuk 9.1 dulu. Okay, explain endothermic and exothermic. Endothermic, exothermic. Actually ini macam yang last chapter, using energy profile diagram. Yang bukit tu. Okay, kemudian state standard condition of the reaction and define enthalpy and standard enthalpy. So ada beza ni, enthalpy sama standard enthalpy. Kalau standard enthalpy kita ada standard condition. So standard condition macam yang last time tu, STP. Apa dia punya standard condition? Conditionnya. Kalau kamu ingat. Keadaan apa yang kita panggil standard? 22.4. 22.4. Kalau pressure pada standard condition berapa? 1. Yes. Pressure 1 atm, temperature 0 apa? 0 apa? 0 degree Celsius. 0 K ataupun Okay. 273.15 degree Celsius. Mol 1 mol kan? Okay, so yang tu standard STP lah, standard enthalpy. So kalau bukan standard meaning bukan pada 25 degree Celsius ataupun ini okay, 25 degree Celsius ataupun bukan 1 atm. Okay, so kita akan go through untuk 6 enthalpy ni. So ini yang tadi saya cakap untuk konsep of enthalpy, heat loss, okay, yang keluar sama dengan yang masuk. Okay, dalam open system. Okay, syaratnya mesti dalam open system. Ini kalau kamu belajar engineering ni, nanti kamu belajar lah ni, salah satu subjek dalam tu. Thermochemistry. Okay, is the study of energy change ataupun heat change. So ini refer to delta H, delta refer to change, H refer to energy or enthalpy. Okay, almost all chemical reaction ada absorb and release energy. Okay, so the heat content of a system known as enthalpy. So enthalpy symbol atau H. So change of enthalpy ialah delta H. So unit in joule, ini sama macam energy. Okay, because kita tak boleh measure total enthalpy, so kita akan measure enthalpy change. So dalam setiap reaction kita akan calculate for delta H ataupun enthalpy change. Okay, enthalpy change or known as heat of reaction. So enthalpy of reaction, delta means difference. So yang ini adalah enthalpy ataupun heat. So definition is difference, okay, ini refer to delta, between enthalpy of the product. Okay, kalau kita ada equation A plus B produce C plus D. So this one product, okay, hasil tambah enthalpy C and D minus hasil tambah enthalpy A plus B. So itu ialah enthalpy of reaction. The difference between enthalpy of the product and enthalpy of reactant in a reaction. So kita akan calculate general delta H using this formula. So delta H, enthalpy of reaction, equal to summation enthalpy of product. So hasil tambah semua ni, okay, minus summation enthalpy of reactant. So minus A and B. So delta H ni kita akan gunakan konsep calorimetry, yang calorimeter dalam 9.2. Okay. So ada exothermic dan endothermic reaction in delta H.
So exothermic, release heat. So negatif. Okay, dalam equation kita nampak delta H tu value-nya negatif. So exothermic. Okay, so yang ni kita dah cover last topic. So exothermic, enthalpy, okay, energy of reactant higher than energy of product. So delta H is difference between energy of reactant, okay, and energy of product. Yang last time kita ada EA. EA ialah difference antara reactant and activated complex. So this one endothermic. On endothermic positive. So enthalpy of reactant lower than enthalpy of product. So difference between energy of enthalpy of reactant and product is delta H. Okay, so this one. Standard enthalpy of reaction, delta H not reaction. So RXN is reaction. Okay, not refer to standard. Yes, ada soalan? Ya, ada. Okay, standard enthalpy of reaction. So kalau without standard, tanpa perkataan standard, kita tak akan ada not. Not ni refer kepada standard. So dia just delta H sahaja kalau tanpa standard. Okay, so kalau ada perkataan standard, kamu perlu letak not. Itu je bezanya. Okay, so yang ini enthalpy change for a reaction that occur at standard condition. Because kita ada word standard. So standard condition yang ni 25 degree Celsius, 1 atm. Oh, ada lagi. Solution 1 molar. Okay, tak ada beza antara standard dengan standard enthalpy dengan enthalpy, cuma bezanya condition saja. So maybe yang tanpa perkataan standard tu dia bukan berlaku pada ketiga-tiga condition ni lah. Mungkin pada temperature 25 degree, mungkin pada pressure 1 atm tapi temperature-nya mungkin bukan 25 degree Celsius. Ataupun temperature dengan pressure betul tapi solution tu bukan 1 molar, 0.5 molar ke. Okay, jadi dia bukan standard condition. Okay, untuk define dia as standard condition, mesti ada ketiga-tiga condition ni lah, temperature, pressure and molarity. Okay, so ini yang kita akan define one by one. Formation, enthalpy of formation, combustion, atomization, neutralisation, hydration and solution. So ini simbolnya. So delta H. So untuk definition, saya akan pergi semua untuk yang standard lah. So bezanya kalau tanpa standard, tanpa yang 25, 1 atm, 1 molar tu. Okay, untuk standard enthalpy formation, okay, dia punya simbol F. Okay, combustion C, atomization A, neutralisation N, okay, hydration HYD. Hydration meaning hydrate, ada air sini. Okay, and solution SOLN. So solution ni selalunya air, okay, tapi boleh juga bukan air. So solution untuk menghasilkan solution. Okay, solution dengan dissolution sama. Ada buku guna solution, ada yang guna dissolution. Yang ini bukan macam like, dislike tu tau. Okay, ini solution dengan dissolution yang sama. Kalau like dengan dislike tu berbeza kan? Madam, yang Ya. not di atas H tu madam, maksudnya standard lah kan? Betul, yang ni standard. Okay. Okay, standard enthalpy of formation. So untuk setiap definition, kamu kena tahu apa keywordnya. So kalau yang ini, dia ialah formation. Jadi dia highlight untuk product. Sebab formation ni refer kepada product. So heat change, ini yang penting. Yang ni kadang-kadang heat change, kadang-kadang heat absorb, kadang-kadang heat release. So ini yang keyword yang pertama kamu kena ingat. Okay, heat change,
Kalau heat change meaning boleh negatif, boleh juga positif. When 1 mole of compound is formed. Okay, so highlightnya di sini ialah 1 mole of compound because dia ialah formation, so dia akan highlight untuk produk. Produk tu ialah 1 mole. So 1 mole, produk mesti 1 mole. Form from its element. So elemen yang menghasilkan compound tu. So because dia ialah standard, so under standard condition 25 degrees Celsius, 180 and 1 molar. Okay, for example, enthalpy formation of H2O. So H2O compound, so H2O ni mesti 1 molar. Dan H2O kita ada 3 state, liquid, solid dengan liquid, solid, gas. Okay, tapi kalau pada formation ni dia menghasilkan H2O liquid. So phase ni pun mesti betul. So H2O liquid form from its element. So elemen yang menghasilkan water ialah hydrogen. So hydrogen pada stable state ialah gas. So tulislah H2 gas. Dan oksigen. So oksigen pada stable state dia ialah gas. So tulislah O2 gas. Okay, untuk hasilkan H2O 1 mole, so kita mesti balancekan sebelah kiri yang produk ni. Okay, untuk reactant. Yang produk ni kamu dah tak boleh ubah because dia mesti 1 mole. Okay, so hydrogen dah 2, sini oksigen. So oksigen sini tak boleh kamu letak 2 because yang ini mesti 1 mole. Produk ni mesti 1 mole. So ini letaklah 1/2 supaya dia jadi balance. Okay, then because dia ialah thermochemical equation, so akhirnya di sebelah kanan letaklah value of delta H formation. Because dia bagi standard letaklah not negative 286 kilojoule per mole. Okay, dalam definition dia ialah 1 mole. So mesti ada mole negative 1. Energy untuk 1 mole. Okay, ini contoh yang seterusnya C2H4. C2H4 pada stable state-nya ialah gas. So form from its element. So elemennya ialah carbon dengan hydrogen. So hydrogen gas, carbon solid. So balance kan jadi 2C plus 2H2. Okay, so because formation yang ini negatif, formation yang ini positif, that's why dalam definition kita untuk enthalpy of formation dia ialah heat change. So heat change refer to boleh negatif, boleh positif. Ada soalan? Miss, Ya, jadi macam mana pun produk dia mesti 1 mole je lah. betul. Produk tu mesti 1 mole because definitionnya ialah 1 mole of product. Okay. Okay, dia mesti 1 mole dan mesti pada stable state. Okay, stable state kamu kena tahu lah, water stable state liquid, C2H4 stable state tu gas. Okay, then enthalpy formation of any element. Okay, yang ni kita kena tahu because nanti kita perlu calculate heat change. Okay, kalau untuk elemen yang reactant ni, okay, pada stable state, okay, dia punya enthalpy of formation ialah kosong, 0. So formation of oxygen 0, formation of chlorine 0. So ini meaning pada stable state dia. So gas, ini pun gas. Okay. So this one formation, okay, dia highlight untuk enthalpy change, heat change dan untuk 1 mole of product compound. So the next one enthalpy of combustion. Yang maksud dia 0 tu kalau produk dia elemen. Bukan, kalau okay, definition untuk formation ialah dia form 1 mole of product form daripada elemen kan. So elemen elemen ni, okay, elemen ni berapa nilai heatnya. Okay, heat dia 0 kalau dia stable state. Oh, okay, faham. Okay. Okay, second type of enthalpy of combustion. So tadi C, combustion. So combustion sentiasa release heat. So dalam definition kita tak boleh guna heat change. Dia ialah heat release because sentiasa negatif.
Pembakaran sentiasa riliskan heat. So yang 1 mole sekarang, yang color formation tadi, 1 mole tu ialah produk. So untuk combustion, 1 mole ialah substance. Substance ni ialah reactant. Okay, bila 1 mole reactant burn completely in excess oxygen. So under standard condition. So burn completely. So bila burn completely, kita tahu produknya mesti carbon dioxide dan water. So yang 1 mole tu ialah reactant. Okay, contoh. So yang ini combustion of carbon. So carbon stable state-nya solid dan dia mesti 1 mole. So react dengan oxygen, so produce CO2. So ini tak ada hydrogen, so tak ada formation of water. So delta H sentiasa negatif. So because dia ialah heat release. Okay, yang ini pun sama. So yang ini ethanol alcohol. So stable state-nya liquid. So ini liquid. Burn completely in excess oxygen. So react dengan oxygen gas, menghasilkan carbon dioxide dengan water. Okay, so kamu boleh balance yang produk ni, tak kisahlah dapat berapa mol. Yang penting sebelah reactant ni, dia mesti 1 mol. 1 mol of substance. So yang bulat ni yang 1 mol. Dan pada stable state. Okay, delta H-nya ialah negatif. Okay, so keyword untuk combustion ni mesti heat release. Pembakaran membebaskan heat. So, dan 1 mole tu refer kepada reactant. Okay, the next one, enthalpy of atomization. Atomization symbol A. So, atomization ni meaning untuk jadikan dia atom. Untuk jadikan satu atom. So, bila untuk jadikan satu atom daripada satu compound tu, nak menghasilkan sesuatu yang kecil. Jadi, dia perlukan heat. So, untuk enthalpy of atomization, dia mesti sentiasa positif. So, heat absorb. Okay, so apa yang 1 mole? 1 mole of gaseous atom form. Okay, because daripada compound, contoh daripada A2, untuk jadi A dan A. So, yang 1 mole mesti produk. So 1 mole of gases atom form from its element. So yang ini yang mesti 1 mole. Okay, delta H A always positive because breaking bonding, so heat is absorbed. So sentiasa positif. Okay, for example sini untuk hasilkan 1 mole. Oh, saya terlupa. 1 mole of gaseous atom. Mole atom tu mesti dalam gas. So ini keyword yang kedua. So Na gas form 1 mole daripada Na solid. Kenapa Na solid? Because stable state untuk Na ialah dalam solid. Okay, so this one Cl2 gas stable state-nya untuk hasilkan atom Cl. So atom Cl ialah Cl 1 atom. 1 je. So dalam gas. Okay, dan untuk balancekan kita letak 1/2 Cl2 sini. Okay, yang penting sini untuk hasilkan produk tu mesti 1 atom dalam gas. So sebelah kiri boleh kamu balancekan, sebelah kanan ni mesti 1 mol. Ada apa mau tanya? Yang ini semua mesti kena ingat definition ni because nanti kamu kena tulis equation sebelum kita gunakan equation tu untuk calculate di 9.3. Miss, Ya. yang standard enthalpy of atomization tu, dia punya reactant tu memang selalunya di dalam bentuk sudah elemen ke? Dia tidak yang compound. Ya, dia elemen ni daripada when 1 mole of gases atom form from its element, daripada elemen. Also jadi kalau O2 gas tu kan, ya, dia O2, jadi O atom lah kan, gaseous Ya. atom. ya dia jadi, so yang ni kena 1/2 kan? Okay. Sub 1 mole kan? Ya, sebab dia Okay. yang ni yang hasilkan 1. Okay, faham. Okay, neutralisation. So neutralisation kita tahu reaction antara acid and base. So yang ni sama macam combustion, sentiasa release heat.
Okay, so heat release. Okay, so untuk neutralization, dia highlight untuk formation of water. So 1 mole of water is formed from the reaction ataupun neutralization between acid and base. So acid dengan base react, acid dengan base tu tak kisahlah berapa mole, yang penting produk yang terhasil tu stop dengan water. Water tu mesti 1 mole. Okay, so ini contoh HCl react with NaOH, produce NaCl dengan water. So water ni yang mesti 1 mole. Dan dia heat release. Okay, satu contoh je. Okay, so kalau ada reaction antara acid dengan base yang lain, okay, yang kamu balancekan acid dengan base tu, koefisiennya, yang penting water ni mesti hasilkan 1. Okay, the next one, enthalpy of hydration, HYD, hydration, heat release. Okay, ini mesti release, so negative. When 1 mole of gases ion hydrated in water. So, yang ini ion gas 1 mole ion dalam gas phase react dengan water, so dia akan form aqueous. Okay, 1 mole of gases ion. So refer to reactant ion sodium plus ataupun Cl minus dalam gas react dengan water. So ini kita panggil sebagai hydrated in water. So dia bila react dengan water dia akan jadi aqueous. So yang 1 mole ialah sini. So actually bila sini 1 mole, so sini pun produk pun 1 mole juga ni. So ingat hydration ialah reaction with water yang akan hasilkan aqueous. Daripada gas ini hanya change phase saja. Oh miss, yang H2O tu tidak boleh taruh sebelah reactant. Oh tak, yang ni cuma yang ni saya letak water, sebenarnya tak ada dalam equation ni pun boleh juga ni. Cuma saya letak sini supaya kamu tahu dia ialah reaction dengan water, hydrated in water. Nanti produknya sini aqueous. Aqueous tu meaning ada air kan? So daripada gas tu jadi yang solution. Jadi solution, betul. Okay, so last one, enthalpy of solution ataupun dissolution, sama je ni. So heat change, so disebabkan dia heat change, so boleh negatif dengan positif. 1 mole of substance completely dissolved in water. So yang tadi tu ialah ion. Kalau dalam hydration tu, ion dalam gas jadi ion dalam aqueous. Okay, so sekarang ni yang ini substance. Substance ni maksudnya ada cation dengan anion react dengan water. Perbezaan dia dengan hydration tadi. So substance ada ion jadi ion compound lah ni kan. Ionic compound. Okay, so ionic compound K plus dengan Cl minus. Okay, substance, 1 mole of substance. Actually sini ada water, completely dissolved in water. So dia akan produce aqueous ion. Okay, kalau yang dalam hydration tadi dia satu je, sama ada cation ataupun anion. Okay, so kita pergi kepada how to write Boleh tengok lagi tadi dia punya state dia. Oh, dia dari salt lah kan. Jadi ion. Substance kan, substance tu macam powder tu, kamu dissolvekan dalam air. Macam tu. Okay. Untuk solution. Nak buat solution, nak buat satu larutan. Jadi powder tu kita masukkan dalam air, so dia akan jadi aqueous. Madam, mana satu kita mau tengok, madam? Apa tu? Dia untuk dia punya produk. Kita tengok dua-dua kah? Yang untuk solution ni? Ha. Solution ni kan 1 mole of substance. Substance tu refer kepada reactant. 1 mole of substance is completely dissolved. Yang ni, yang KCl ni. Oh, jadi kita tengok yang KCl lah, yang reactant lah ni. Yang ni yang mesti 1 mole. Oh, Reactant. jadi kita tak kisahlah pasal dia punya produk ni. Produk ni tak kisah berapa mole. Selalunya kalau contoh lain sini ada apa ya? MgCl2. Solid
So nanti sini akan jadi Mg2 plus equals Cl ni jadi 2 kan? Ya. So yang ni tak apa. Tak kisah sebab dia bukan, yang ni produk ni bukan 1 mol. So yang ni yang kita pentingkan. Got it. Proceed ya. Okay. Okay, so thermochemical equation. So dia ialah equation yang dah dibalancekan, kemudian ada value delta H di hujungnya. So delta H tu ialah enthalpy change. So phase mesti betul dan mesti diletakkan. So thermochemical equation ni sensitif, kalau salah phase, salah lah semua kamu punya equation tu. Okay, so kena tahu stable state untuk setiap elemen tu apa, gas ke, liquid ke, solid ke. Okay. So contoh sini H2O. Okay, H2O ni yang paling pening sekali sebab dia ada 3 kan, dia ada solid, dia ada liquid, dia ada gas. So kena hati-hati. So H2O solid kepada H2O liquid. So delta H-nya, okay, ini positif because dia perlukan heat untuk break bonding dalam solid tu. Okay, kalau so heat is absorbed. So kalau liquid kepada solid, sini liquid kepada solid, so dia tak perlukan heat. So dia riliskan heat sebab dia untuk bind. Okay, so contoh yang pertama sini. Given enthalpy combustion of ethyl alcohol, so ethyl alcohol C2H5OH negative 1360 kJ per mole. Okay, soalannya write the thermochemical equation for the reaction. So ingat thermochemical equation mesti ada phase untuk reactant dan produk dan juga ada delta H. Okay, so kamu kena ingat definition. So yang ni combustion. So recall semula apa tu definition untuk combustion. So combustion ialah heat release. Okay, so 6 sudah ni negatif. So heat release when 1 mole of substance is burned completely in excess oxygen. So 1 mole ni refer kepada siapa? Yang ethyl alcohol. Ya, refer kepada ethyl alcohol. So yang ini mesti 1 mole. So C2H5OH. Alkohol ni dalam phase apa? Solid, liquid, gas. Alkohol. Liquid. Ya, liquid. So liquid, so because dia ialah combustion, so react dengan oxygen. So oxygen stable state-nya ialah gas. Okay, so kita tahu combustion, complete combustion akan produce carbon dioxide dan water. So carbon dioxide phase-nya stable state Gas. gas, water stable state Liquid. liquid. Okay, so yang ini mesti 1 mol. So yang ni jangan kamu kacau. So yang lain boleh untuk balancekan dia. So kita ada 2 carbon sini. So sini 2. Okay, then kita ada 6 hydrogen. Ini ada 2. So 3. Jadi 6 hydrogen. So overall ada 3 plus 4. 7 oxygen. So sini 1. Sini 3. So 7 oxygen. Okay, so ada lagi apa yang perlu kita tulis? Yang Delta H ke? Enthalpy. Yes, enthalpy. Delta H equal to negative 1360 kilojoule per mole. Okay, unit ni hati-hati ya. Yang ini mesti kilojoule per mole sebab dia ialah 1 mole of substance. Kalau kamu tulis kilojoule je, salah juga. Okay, sebab dia define untuk 1 mole. Miss, Ya, yang combustion kenapa dia heat release? combustion. Kalau kamu buat pembakaran, kamu rasa sejuk ke rasa panas? Okay. Negatif, release kan? Temperature increase. Okay, so faham sudah ni untuk tulis thermochemical equation. Okay kan? Okay, leader. Okay, so mesti ingat definition. Siapa yang 1 mole? Okay, yang ini 1 je. Yang ni baru combustion. Nanti ada banyak, nanti kamu pening. Ni ada jawapannya. Kamu tengoklah dalam notes. Okay, so yang ini untuk calculate delta H reaction. Yeah, delta H reaction from delta H formation of reactant and product. So ini tadi kita ada di awal-awal tu.
Yang delta H reaction equal to summation delta H product minus summation delta H reactant. Hasil tambah produk minus hasil tambah reactant. So kalau dia bagi untuk formation, kita boleh gunakan formula tu. Okay, so standard enthalpy of reaction is sum of standard enthalpy formation of product. So ini product minus sum of the standard enthalpy of reactant. Yang ini, panjang ayatnya. So actually refer kepada formula yang ini. Ada tadi di awal-awal tu. Ini. Okay, so M dengan N refer kepada coefficient. So dalam equation dia tak semestinya semua coefficient dia satu. So coefficient tu pun kita perlu include dalam calculation delta H. Okay, total mole ataupun coefficient dalam equation yang kita dah balance. So sebelum calculate delta H reaction menggunakan formula ni, so kita mesti balancekan dulu equation tu. Okay, contoh sini. Using the data in the table, calculate standard enthalpy combustion of methane. So, kita kena tulis dulu equation untuk methane supaya kita tahu dia 1 mol ke, 2 mol ke. Okay, so combustion tadi kita tahu untuk produce, untuk bila 1 mol of methane react with excess oxygen. So, methane CH4. Methane stable state-nya apa? Gas, liquid, solid. Yes. Gas. React with oxygen. So oxygen stable state gas, produce carbon dioxide stable state gas, and water. So water stable state liquid. So balancekan equation ni. Carbon 1, 1, hydrogen 4, so sini 2. So 4H2, so oxygen 4, so sini 2. Okay, so daripada equation, formula delta H reaction equal to summation mole delta H product minus mole M. Summation mole delta H reactant. Okay, sekarang dalam soalan ni dia bagi untuk methane, carbon dioxide dengan water. Okay, produk kita ada carbon dioxide. So, carbon dioxide dan water. So, carbon dioxide 1 mol. So, dia punya value negative 393.51. So, 1 times negative 393.51. Product plus, okay, ada water. So, water ada 2. 2 times negative 285.83. Okay, 2 ni ialah coefficient, ya. Sekejap, untuk O2 kan? Sabar. Belum lagi, sabar sekejap. Okay, yang ni okay, produk ni. So, yang ni 1 ni refer kepada carbon dioxide. So, darabkan dengan formationnya. Kemudian H2O, 2, negatif. So, 2 ni ialah coefficient. Okay, kemudian minus reactant. So, reactant CH4. CH4 ni 1 times negative 74.6 plus. Okay, sekarang oksigen. Okay, siapa tadi mau tanya oksigen? Oksigen ni berapa ni? Dia tak bagi ni. Formation of oxygen pada stable state. Berapa delta H-nya? Ada dalam definition enthalpy formation tadi. Zero. Ya. Kenapa 0? Betul, ini 0. 0 because dia ialah kenapa dia 0? Standard condition. Stable state. Ya, because dia ialah elemen. Okay, dia saja elemen dalam ni. Yang ni semua bukan elemen, ini substance compound. Ini pun compound, ini pun compound. So dia elemen. Elemen tu oksigen satu je. Hydrogen, chlorine, macam tu. So pada stable state. So oksigen pada stable state dia gas. So betul, gas jadi dia kosong. Okay, so kamu calculate lah ni. Nanti dapatlah macam jawapan ni negatif
890.57 kilojoule per mole. So yang penting kamu tulis equation dan equation tu mesti yang balance equation. Okay, kemudian gunalah formula tu untuk calculate. Ada apa-apa soalan ni untuk this one? Madam, Ya. kalau elemen contoh Cl2 tu pun kosong juga lah kan? Tapi Cl2 kamu kena tengok Cl2 phase dia apa? Stable state untuk Cl2. Kalau Cl2 dia solid, dia tak bolehlah zero. Kalau Cl2 yang nak jadi kosong tu dia mesti gas. Okay. Sebab hidrogen boleh juga hidrogen liquid kan? Liquid hidrogen ataupun gas hidrogen. Tapi kalau untuk stable state hidrogen dia gas. Jadi H2 gas tu yang zero. Kalau H2 liquid tu dia tak zero. Okay. So habis dah untuk 9.1. So kita ada exercise. So exercise ni yang saya minta kamu tulis thermochemical equation. So kamu refer lah dia punya definition. So ini formation. Ada formation dengan combustion, atomization, solution. Okay, so nanti kita discuss di kelas ni. Okay, so yang ini adalah calculation delta H reaction. Okay, so yang ni yang guna formula yang tadi. So ini dia bagi pula ni. Formation of oxygen. So oxygen dalam gas, so dia kosong kan? Oh, Miss. Ya. Ini yang Miss suruh buat di kelas tu kan? Exercise 1, 2, 3. Exercise 1, 2, 3. Kamu buat dulu. Kalau ada problem nanti kita discuss. Kalau sempat lah. Oh, okay. Okay. So this one exercise 3. Ini pun sama. Macam tadi tu gunakan definition untuk tulis equation. Kemudian kita akan calculate. Okay, so exercise 1, 2, 3. Okay, ada apa-apa mau tanya untuk 9.1? Jadi overall tu kena hafal definition sama Betul. how it works lah kan? Kena, yang paling penting kena hafal definition tu. Macam ni lah, kena tahu kalau formation tu siapa 1 mol, combustion tu siapa 1 mol, dan kena tahu dia ialah heat release ke, heat absorb ke, ataupun heat change. Okay. Sebab dia nanti bila kamu pergi 9.3, kamu tak ingat definition tu, memang tak boleh tulis, tak boleh jawab pun soalan dalam 9.3 tu. Okay? Madam, Ya? semua ni kita tengok dia punya reactant sejak lah kan? Yang mana? Kalau semua standard combustion kalau formation dia bukan masalah dia standard tak standard, dia masalah dia punya definition kan. Kalau formation yang 1 mol tu siapa? dia punya substance. Produk ke reactant? Reactant. Jap produk. Produk. Kalau formation produk tu yang 1 mol. Kalau combustion yang 1 mol? Yang 1 mol dia punya reactant. Reactant yang 1 mol. Yang ni produk yang 1 mol. Ingatkan dia sama semua. Tak, sebab itulah saya tunjuk tadi, kamu mesti tahu siapa yang 1 mol. Kalau combustion kan bila 1 mol produk tu react dengan excess oksigen. So kalau atomization siapa yang 1? In gaseous atom kan? Produk juga. Ni pun produk. Produk tu mesti 1 mol dan dalam gas. Kalau combustion, reactant tu. Reactant tu yang 1 mol. Jadi setiap satu tu kena make sure siapa yang 1 mol, reactant ke produk. Kalau macam neutralisation, water yang 1 mol kan? Produk dan dia ialah water. Oh, sama asal combustion mesti CO2 dan H2O kan yang produk kena form. Siapa neutralisation? Apa tu? Tidak, Apa tu? combustion. Apa? Combustion. Combustion, carbon dioxide dengan water, betul. Sebab dia ialah excess oxygen kan, complete combustion. Ya. Okay, ada apa-apa mau tanya lagi? Oh, yang solution pula? Solution kan bila substance ni Gaseous ion kah tu?
Bukan, dia nak jadi solution. Kamu mau buat air macam tu lah, mau buat air Milo tu. Ini Milo powder tu masuk react dengan air, dia jadi ion-ion dalam aqueous. Oh, okey okey. Okay, so tak apalah, saya tak sambung untuk 9.3. Kamu cuba ingat dulu definition tu. Nanti esok kita ada tutorial online, nanti yang tu saya masuk 9.3. So, Oh, Miss, yang 9.1 tu tidak berapa. yang ini 9.1. 9.1. Oh, yang 9.2 tu yang 9.1 Oh, yang inilah yang kamu kena tulis equation ni. Kalau 9.3 yang kamu apply equation ni untuk calculate enthalpy change. oh, okey okey. 9.2 tak ada kaitan dengan 9.1. Jadi yang exercise tu 9.3 kata. Exercise tu yang ini 9.1 juga, yang apa? Reaction equal to summation product minus summation reactant tu. Oh, okey. Sebab ini semua formation ni, formation. Jadi ini under 9.1 lah. Okay, so yang paling penting kamu kena ingat tu, setiap definition ni supaya kamu boleh tulis equation, thermochemical equation ni. Siapa yang 1 mole, siapa yang apa, release ke, change ke, absorb ke, gitu. Okay. Okey, Miss. Yang untuk sekarang ni mungkin kamu tak rasa lagi kesusahan dia tu. Nanti kamu rasa bila kita dah masuk 9.3. Sebab bila 9.3 tu dia kamu tak ingat definition tu, tak boleh tulis equation tu dengan betul, nanti tak boleh lah kamu calculate. Okay, so kita continue esok lah untuk 9.3. Bagi kamu masa untuk ingat dulu definition tu. Okay, so okay, itu je untuk lecture hari ni. Thank you. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, bye. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, bye. Thank you, madam. Yeah. Okay, madam.